Satu. Ya. Cadang lagi. Cadang mundur ke belakang lah. Oh, ke belakang ke mundur. Dia mana mundur je. Biasa habis. Tak boleh buka. Dah lah banyak. Buka kan lah. Buka kan. Nak bagi semua. Abang kau nak ulang semua. Buka kan lah. Tak buat susah mah. Itu nak dia buka. Bagi cah bagi ya. Cah nak. Sabar. Sabar. Sekejap. Tak ada lah. Dah, dah banyak dah. Lah, atas tak buka lagi. Nanti kat atas ada makanan. Dekat atas tak ada lah. Ha. Cah. Cah je. Pegang. Cah bagi. Pegang. Tangan cucu tu pegang. Dia tak nak. Pegang satu je. Pegang. Pegang. Tak nak, tak nak. Okey lah, go. Okey dah, cukup.